Hai korang, saya vlog. Sekarang kami on the way nak ke GM Kelang. GM Kelang. GM Haji Taib. GM dekat lorong Haji Taib. Lorong. Bukan lorong. Jalan tu. Jalan Haji Taib. Tak pergi cari perfume. Saya pula pakai fish eye and my phone je. Sebab saya tak bawa kamera. The quality is not so good. Jadi harap faham lah. Payah nak kejap. Kita nak pergi ke GM Kelang. And then sekarang tengah aku tunggu Grab. Tadi kita orang berjalan. Jalan, tapi tak sampai-sampai sebab waist tu asyik duk apa, refresh. Lepas tu sesak, tak tahu nak gimana ni. Nanti last sekali ambil Grab. Sesak lagi kan? Saya nak ayat pasal video baru yang saya upload tu. Ramai yang komen saya bercakap macam buat-buat and dia macam pelak es. Sebenarnya masa saya buat video tu, saya baru je pakai braces pagi tu and then petang saya dah buat video. Sebab tu lah saya tengah membiasakan diri lagi. Kalau tak percaya, tanya orang yang 2 tahun pakai braces ni. Pelik tak? Siapa yang pakai braces tahu. Yang tahu je tahu. Nak sebut perkataan, nak makan memang susah. Dia memang akan jadi pelat sekejap. Nak ambil masa dalam sebulan nak biasakan ada benda asing dalam mulut. Apa boleh buat-buat lah. Tak boleh. Memang nak makan pun tak boleh. Nanti saya cerita sikit lah pasal braces. Okay. Kita pergi GM Kelang dulu. GM Kelang pula tu. GMKL. GMKL ni dia ada banyak barang-barang murah. Barang-barang makeup murah kan. Sebab tu saya nak pergi check. Sebab hari tu ada orang suggest untuk pergi check GM ni. Lepas tu nak pergi tengok blush cream. I nak blush misai dekat muka. Okay. So see you dekat GM. Punyalah berjalan. Jalan ni berjalan. Last kali naik Grab. Tu lah. Kalau jalan kaki dekat je kan. Dah sampai dah pun. Daripada kami turun stesen Masjid Jamek tadi. Jalan kaki kejap je. Tak, sebab ingat macam nak jalan kaki. Map dia duk refresh. Dia bagi jalan yang salah. Okay, kita orang dah ikut jalan tu, tiba-tiba dia tukar. Jalan kaki? Dia ada kan ada Google Drive punya. Yap. Ada walking kan? Asus mascara pun dia boleh view. Fenty Beauty, di situ Fenty Beauty. Ini blusher. Biasanya dalam packaging macam ni adalah blotting powder. Kalau Fenty betul lah. Yang ni dia buat blusher. Ini ada highlighter Fenty tu. Saya kalau pergi kedai makeup murah, saya mesti akan tengok blush. Macam packaging lemki. Sebenarnya brand China ni dia tiru Kylie Cosmetics sebenarnya. Ada set. Saya nak tunjuk ni. Brush. So lembut. Ini adalah tester ya, boleh buka dan tengok. Tapi tak suka kali dia. Brush ni dah lama nak beli sebab dia kecil saiz mini, so
Kalau nak buat travel senang. Hmm, boleh tahan lembut jugalah brush dia. Wah, so cute. Nak ayupin ni. Ayup. I dapat beli ni. Harga dia weh RM12. Lembut nak mampus. Lembut gila babeng. I memang recommended korang beli. Yang ni kaca ke ni kaca. Wow. Oh, ini sugar brush blending. Tapi tak boleh beli satu-satu, kena beli bundle. Wih, brush blending sama je ni. Yang ni yang bagus. Tapi tak boleh beli satu, kena beli banyak-banyak. Kedai ni dia depan Plaza DM. Tak ada ada betul-betul depan. Dia ke kanan sikit. So kalau korang nak datang, sini lah tempat dia, okey. Sekarang kami dekat mana, Sogo. Nak makan apa? And I bought snipah murah-murah dekat Charles and Keith sebab dia ada sale. Nak makan. You ingat senang ke nak makan pakai braces? Tengoklah. Tengok. Pakai braces. Nak makan pakai braces. Nak pakai braces sangat kan? Nak makan pun susah. Kena makan benda-benda yang macam makanan baby. Tak boleh chew langsung. Okay. Even sudu ni kena gigi pun sakit. Kaya. Terus nak makan. Rasa kan? Akan tunggu masa kau akan boleh punya. Apa? Buat pakai biasa. Selepas dah lama ni, aku dah boleh mengunyah. Harap-harap saya boleh mengunyah seperti biasa. Dan saya kembali apa, menghayati makanan. Nikmatnya boleh makan. Sedap. Mesh potato ni? Nampak. Sekarang makan dekat food court Sogo. Harga mashed potato ni RM4.20 lah. Sudah. Sudah. Yang ni mushroom soup.